السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمدوعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهماسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيباوعملا متقبلا سورة النحل ayat 103 أعوذ بالله من الشيطان الرجيموَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبينإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ لَا يَهْدِيهِمُ اللَّهُ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌإنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات اللهوأولئك هم الكاذبون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكرهرها وقلبه مطمئن بالإيمان
ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيمذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرونثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدواصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيمالحمد لله اللهم لك الحمد ولك الشكر اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم شكرا memujikan Allah Ta'ala di atas segala limpahan nikmatnya kepada kita yang amat banyak sekali Allah Ta'ala masih beri peluang hidup sama-sama kita baca kan ayat-ayatnya tadabbur renung bersama dalam masjid mudah-mudahan yang kita harapnya Allah Ta'alalimpah lagi rahmatnya, taufiknya, hidayahnya segala benda baik kepada kita insyaAllah Allah Ta'ala pun dosa-dosa kita Allah Ta'ala akad darajat kita Allah Ta'ala tambahkan ilmu pengetahuan Allah Ta'ala tingkatkan iman kita Allah Ta'ala beri rezeki halal Allah Ta'ala wi kita ni istiqamah di atas siratul mustaqimAllah Ta'ala khatai kita
lala khatih ataupun kesudahan yang baik yang dipanggil husnu al-khatimah. Allah Ta'ala menjauhkan kita daripada bala petaka dunia dan Allah Ta'ala melepaskan kita daripada seksa dan akhirat esok. Amin ya Rabbal Alamin. Masih lagi siyak ayat yang mulia yang kita baca ataupun cerita ayat yang kita baca tadi dalam jawab ke atas orang musyrikin, jawab ataupun rod atas orang musyrikin yang mereka itu tuduh kepada Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi Muhammad ni rekah, Nabi Muhammad ni apa mereka tuduhnya, Nabi Muhammad ni rekah. Sebagaimana ayat belum pada ni dia kata kena qalu innama anta muftar, muni rekah ni hai Muhammad, muni rekah hai Muhammad. Allah, ada juga ada orang kata Muhammad ni rekah. Allah, rekah benda bahang. Muhammad ni karai mari ni hodok buaya ni. Bukan dia Allah. Tu tuduhan. Tuduhan daripada puak-puak musyrikin. Allah Ta'ala nak jawab hak tu ni. Nak rad dia panggil. Nak jawab hak tu. Dengan katanya, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basharun. Maknanya sungguhnya kami ni tahu, Tuhan kata. Kami tahu kata puak musyrikin tu dok kata ke Nabi Muhammad kan. Sesungguhnya Muhammad ni dia ni orang ada manusia, yo ajar Quran ke dia. Innama yu'allimuhu basharun yaquluna innama yu'allimuhu basharun. Puak musyrikin tu kata ada basharun, basharun ni manusia. Manusia mengajar Quran ke Muhammad ni. Subhanallah. La ilaha illallah. Mana kata Muhammad ni tak ada terima wahyu daripada Tuhan. Quran hak dia ni manusia ajar. Jadi Tuhan jawab kata lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun wa hadza lisanun arabiyyun mubin. Jadi bahanglah apa yang dia kata saat ni tu, tuduh lagu tu tak kena. Kenapa? Karena bahasa orang hak mereka dakwa kata orang tu tu, bahasa orang tu tu. Hak kata mari duk ajar Nabi ni. Orang tu bahasa dia ajamiyah. Bahasa dia ajamiyah ni bahasa bukan Arab. Orang tu tu. Hak ning hak Muhammad dak baca ni Arab. Bahasa Arab. Bahasa orang hak bukan Arab. Ke mana? Bahasa hak bukan Arab mari dak ajar Muhammad ni Arab. Quran ni Arab. Tu makna lisanul ladzi, lisan tu lidah tu makna bahasa lah. Lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a'jamiyun wa hadza lisanun arabiyyun mubin. Hak ni ni lisanun arabiyyun mubin. Hak ni ni Quran ni bahasa Arab. Mana wa hadzal Quran nazala bi lisanin arabiy. Quran ni Allah Taala buat turun dengan bahasa Arab. Nyata yang mengandungi balaghah yang tinggi, uslub yang tinggi. Bahasa yang dalil tinggi. Bagaimana mereka itu dakwa kata Muhammad ni terima Quran daripada orang ajami, orang hak bukan Arab. Tu cara Allah Taala rad, Allah Taala jawab kepada tuduhan orang musyrikin saat ni. Tuduhan kepada Nabi, tuduhan kepada Quran tu. Subhanallah, la ilaha illallah. Wa hadza lisanun arabiyyun. Ai al-Qur'an, Qur'an ni dengan bahasa Arab. Fa kaifa yu'allimuhu ajamiyyun? Bagaimana Muhammad ni diajar oleh orang ajami?
Tak boleh hadir lagu tu. Tu Allah Ta'ala jawab. Subhanallah, subhanallah. Nabi jadi orang Rom tu. Nabi Muhammad terima daripada orang Rom tu. Ya, tak boleh hadir. Sebab tu sini ni makna juganya digalak kita ngaji bahasa Arab lah. Quran ni bahasa Arab. Kita nak faham Quran gak kena mengaji bahasa Arab lah. Kena menguasai bahasa Arab barulah kita boleh faham Quran. Lepas tu Quran tu isi kepada al-Islam, syariat Islam. Untuk kita nak reti isi syariat gak kena reti bahasa Arab lah. Kena reti bahasa Arab. Habis itu Allah Ta'ala kata lagi, innal ladzina la yu'minuna bi ayatillah la yahdihimullahu wa lahum azabun alim. Sesungguhnya orang-orang ataupun mereka yang tidak beriman dengan ayat-ayat Allah. Orang tak beriman dengan ayat Allah Ta'ala. Padahal ayat Allah Ta'ala ni dia nurun wa hudan wa hujajun qawati' wa burhanun sati'. Quran ni nur, Quran ni rasmi cahaya, Quran ni petunjuk, Quran ni hujah yang nyata jelas. Tapi fa'ya tak beriman dengan Quran. Bila tak beriman ni Tuhan kata la yahdihimullah. Allah Ta'ala tak pimpin puak ni. Allah Ta'ala tak hidayat ke mereka ni kalau tak beriman ni. Allah Ta'ala tak pimpin, Allah Ta'ala tak hidayat kepada ma'rifatil haq, kepada peherti benar-benar wasabil ar-rusht. Karena ia tak beriman. Mai satta Allah Ta'ala ko mai nam. Mai hai tang nam ka puak ni. สู่ความจริงสู่สัจธรรมตะตะมุกันเนี่ยตะบริเมกันมาเรกาตุอาอรดูลิอันนะฮุมอาอรดูกันพวกยะปาลิงพวกเขานั้นผินหลังดาริปาดอตอริกิลฮิดายะดาริปาดอหนทางที่ถูกต้องหนทางแห่งทางนำพวกเขาผินหลังแล้วเราตาลาก็ไม่นำพวกเขาไปสู่สัจธรรมBebel lagi fa'ya tu apa nama khat kuang pula. Khat kuang wasaddu an sabilil irfan. Sekat jalan lagi. Tak beriman lagi pula sekat jalan. Tak beriman lagi pula sekat jalan. Mai satta le kok. Khat kuang kun eun.Allah Ta'ala la yahdihim. Tuhan tak hidayat ke puak ni. Tuhan tak hidayat. Apabila tak ada hidayat, akhirat esok lagu mana? Walahum azabun alim. Dan bagi mereka itu azabun alim. Azab. Samrap puak kau azabun alim. Untuk mereka itu azab yang alim. Azab yang sakit, pedih, berat. Azab ti.Cep sahab azabun alim ni. Allahumma inna na'uzubika min azabin alim. Ya Allah, lindungilah kami, lepahlah kami daripada azab yang sakit pedih. Allahumma qini, kita boleh kata ke Allahumma qini azabakal alim. Ya Allah, lepahlah kami ni, awi kami ni rod plot pai daripada azabmu yang sakit tu.Qini kita kata waqina azaban nar, okey, waqina azaban nar. Kita baca qina ya Allah, Allahumma qina azabaka yauma tab'asu ibadak. Ada doa Nabi tu, Allahumma qina azabaka yauma tab'asu ibadak. Ya Allah, mu pimpinlah kami selamat daripada azabmu hari mu bakit hamba mu ke hari kiamat tu. Azab saat ni tu sebab ke apa? Sebab kufur lah.
Azab saat ni tu sebab apa? Sebab la yu'minun. Sebab fa'ya tak beriman dengan ayat Allah. Sebab tu azab. Tak beriman dengan ayat Allah. Kufur dengan ayat Allah. Subhanallah. Jadi azab tu balasan terhadap kufur dengan ayat Allah. Azab tu balasan terhadap kufur dengan ayat Allah. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. Sesungguhnya yang mereka akan dusta dan hok bohong sungguhnya orang kafir dengan ayat Allah. Dia dak tuduh kata Muhammad ni rekah ni nak jawab juga ni. Apa dia dak tuduh kata Muhammad ni upeluk lagi. Muhammad ni rekah. Padahal Muhammad tu beriman. Orang beriman ni mana orang tak bohong. Orang tak rekah benda bohong. Pu sakta ni camai upeluk ความติด. Tini kon ti upeluk ความติด. Siapa dia? Pen krai. Ni pokok ni. Innama yaftaril kaziba allazina la yu'minuna bi ayatillah. Sesungguhnya mana teh cing konti upelok kuam tit ko ke allazina la yu'minuna bi ayatillah, iaitu orang yang tidak beriman dengan ayat Allah Ta'ala. Oh ni dia bahawanya orang tak beriman dengan ayat Allah Ta'ala. Oh ni yaftaril kazib ni rekoh benda bahawanya dustanya. Orang beriman nak bahawa kena ayat, nak ayat kata orang beriman ni kulasna kalau dia tu mai cai kon kohok. Sebab pu satta ni kon ti wang kan top ten ti di ca Allah. Pu satta ni kon ti kreng keluar ta Allah kau ca kohok yang rai. Kon ti kla kohok ko kon ti mai mi satta ta Allah. Kon ti mai mi kuam keluar ta Allah. Tu makna ya. Ya berani bohong ya tak ada takut ke Allah. Ya tak ada akhirat bagi dia. Kalau ada akhirat, ada takut azab tu, ya tak berani nak bohong. Bila lagi bohong ni, bohong ha Nabi, bohong ha Quran, bohong ha Allah. Ya nak bohong ke no. Orang beriman. La ilaha illallah. Sebab tu orang mukmin tak bohong dia, tak bohong. Sifat iman ni tak boleh sama sekali dia nak bohong. Allah, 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 la ilaha illallah, la usyriku bi syai'an. Wa ulaika humul kazibun. Allah, Allah Ta'ala lagi. Di koci perak lagi kata, puak ni lah sungguh bahawanya. Wa ulaika mereka itulah humul kazibun. Mereka itulah orang bohong sungguhnya. Al-kazibun. Kazibun, daripada kazib tak ni. Kazib tu bohong. Kazibun ni orang bohong. Allah, jangan jadi orang bohong. Sini lari tak boleh jadi orang bohong. Lari tak boleh jadi orang batisit kuam cing. Batisit sacatam. Jangan. Habis itu. Allah. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman walakin man syaraha bil kufri sadra fa'alayhim ghadabun min Allah walahum azabun azim. Siapa dia kufur dengan Allah selepas daripada dia beriman. Lepas tu Tuhan kecuali situ. Tuhan kecuali situ. Illa man ukriha, kecuali orang yang dipaksa.
kecuali orang yang dipaksa. Mana dipaksa supaya berlafar dengan lafar kufur. Ani tu hejok wen hok tak mengapa lah. Hok tak jadi salah lah. Tuhan tak berdosa. Ada juga orang hok dipaksa, hok dibangkap, tapi bangkap tu bangkap sungguh lah. Ada syarat dia jugalah. Ha, bangkap bukan tak orang hok juru bangkap tu tak lemah tak orang. Hok kena bangkap lebih kuasa tak ada lagu tu. Pas tu orang hok bangkap tu orang boleh buat sungguh. Menasa sungguh. Apa tu? Pas tu menyebabkan orang hok kena bangkap, hok kena paksa ni kena berkecek benda kufur, kena berlafaz dengan benda kufur. Atau mana illa man ukriha. Kecek kufur tu baik di mulut saja ya. Wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Hati tu tenang dengan iman. Ya kena bangkap put ni sing ti pen kufur akma. Pleng akma sing ti pen kufur tai hua chai nan sungup duai iman. Hua chai tu yom rap iman, satta ada iman. Tak ada mudarat hati tu. Tapi kena belafa. Pano ditukar paksa ni, orang hok tukar tu kuat dia ada amnak lebih lah. Ah hok tu tak apa. Tu tu hai buai tu biar tu tak apa tu. Mana hati dok kejak dengan berimeh. Hati tak ada dok belah bahagia dengan imeh, dok kejak, tak ada syok dengan imeh. Cuma kena tu baik kecek kufur tu sebab dipaksa ya. Supo dalam ceritanya Ammar ibnu Yasir. Ammar ibnu Yasir ramai dulu sahabat Nabi Ammar ibnu Yasir. Nah, orang kanat Quraisy takrahuhu ataupun tukrihuhu. Nah, orang Quraisy ni paksa dia ala kalimatil kufri. Suruh berkecek kufur. Lalu Nabi izin bagi dia dengan berkecek kufur dengan lidah dia, tapi hati dia kejak dengan iman. Ha, duduk dalam setanakan do'eh kau tu tak ada. Terpaksa kena kecek kufur, tapi hati dia kejak. Nah, tu mana illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnum bil iman. Hak talihnya hak ni. Walakin man syaraha bil kufri sadra. Tetapi orang hak pesan kata kufur tu sekali dengan hati dia. Ha, makna orang hak berseronok sekali dengan hati kata kufur saat ni. Dia tolak ime kufur-kufur sungguh dalam hati selalu dah. Ha, hak ni hak apa nama hak tak leh lah. Hak ni lah fa'alaihim ghadabun minallah. Maka ke atas mereka itu merka ghadab ni kuam kriu. Ghadab ke kuam kriu. Ghadabun minallah daripada Allah Ta'ala. Walahum azabun azim, dan bagi mereka itu azab yang amat besar. Azab besar. Ha, maknanya orang yang kufur dengan Allah, kufur dengan hati selalu dah. Hati tu berseronok dengan kufur. Hati temcai semak cai ti cak kufur. Anilah Allah Ta'ala cak kriu ni. Ghadabun minallah. Bagi mereka itu ghadabun minallah. Lepas tu azab azim. Tapi orang yang illa man ukriha ni ni. Waktu tak apa tu. Jok wen kunti ukriha tu bangkap. Ti jatang put kufur. Naik kena ti huwacai. Mai dai songsai wajah yang yom rap iman yang junjat dan ko man kong duai iman tak apa tu waktu mai berai. Allah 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 ya Allah. Mananya anulum lah situ, tapi kalau bahasa boleh boleh jong nak tokar dengan apa nama kena bunuh tak apa lagi waktu lebih lagi ulama kata. Subhanallah subhanallah subhanallah. Jadi ayat ni turun dalam masalah anilah leh Ammar ibnu Yasir. Nazalat fi Ammar ibnu Yasir.
Dan berdasar kepada hadis satu lagi, hadis yuk wen kata orang buat benda ni kena dengar kena paksa ni tak apa. Hadis rufi'a an ummati, Nabi kata diakak dosa daripada umatku al khata salah wan nisyan terlupa wa mastukrihu alaih, dan perkara yang dipaksa orang kena paksa. Oh ni hok Tuhan yuk wen Tuhan akak kalau mai bantuk bab nah untuk orang kena paksa dan orang salah dan orang terlupa. Subhanallah, subhanallah, la ilaha illallah. Allahumma inna na'udzu bika min 'adzabin 'azim. Atau benda kita takut tu, nah. Ghadab min Allah tu kita kena takut, murka daripada Allah Taala tu kuam kriu krod ke Allah Taala tu kita kena takut. Azab yang besar yang berat tu kita kena takut. Sebab tu tak leh hidup kufur, tak leh. Kufur ni Allah Taala marah benar kufur. Kufur ni kufur lepas dah berimed dah. Ha tu saya kata kena ni. Man kafara billah min ba'di imanihi tu. Mana kufur langcak. Satale orang panggil murtad pada ni. Murtad. Tu yang marah sangat ni, marah sangat. Allah, kena boleh kufur saat ni tu. Zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya 'alal akhirah. Demikian itu dengan sebab mereka itu istahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Istahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Dengan sebabnya ha, mereka itu boleh kufur saat ini, boleh tak beriman saat ini. Sebab apa? Mereka itu kasih, mereka itu mengutama akan al-hayatad dunya, akan hidup dunia alal akhirah, di atas akhirat. Ha. Sebab sebab jadi pilih kufur ni sebab apa? Ya utama dunia. Kelih situ juga. Hai kuam samkan kap dunia ma kuah akhirat. Dunia pendeng, akhirat wrong. Lepas tu tokah, sebab kita banyak marah yang tokah. Tukar dunia dengan akhirat. Dengan pun prayut, tilik noi. Qalil dengan mata qalil, dengan dunia qalil, jom rela jual akhirat hok maha, jual imej tu ambil kufur mari. Sebab istahabbu alhayatad dunya ala alakhirah. Allah takut tengok ha, dunia ni pun ujian berat dah mari duk wawi orang ni berubah dengan sebab dunia. Na'udzubillah, na'udzubillah, kasih ke dunia. Istahabbu alhayatad dunya ala alakhirah. Padahal tak boleh nak tukar tu. Akhirat ni hok. Saya kata hok marang kita baca tu. Dunia ni pasang yamfadu. Hok bersama dengan mu tu yamfadu. Hok ada di situ hai tu baqin. Hok tu kekal. Tak boleh kita nak hidup buat tukar pergi mari dengan hok tu. Allah. Wa annallaha la yahdil qaumal kafirin. Dan Allah Ta'ala tak hidayah. Allah Ta'ala la yahdi. Tuhan tak piping. Akan al-qawm al-kafirin. Al-qawm yang kafir. Tuhan mahi tangnam samrab. Kafirin. Allah. Hadha wa'idun minhu ta'ala sabaka bihi ilmuh. Wa anna al-qawm al-kafirin. Haa? Yuharrimuhum at-tawfiq ataupun yuharrimuhum at-tawfiq lil hidayah uqubatan lahum ala ikhtiyarihim al-kufra wa israrihim alaih. Ini panggil wa'id, panggil janji yang takut. Allah Ta'ala janji kepada orang kafir, kata Tuhan tu pahre taufiq dan hidayah untuk orang kafir. Uqubah denda, sebagai uqubah, sebagai denda
di atas pilihan mereka terhadap kufur. Karena Tuhan tahu dah, Tuhan tahu dah pada ilmu dia yang azali, kata puak ni ni leak kufur. Leak kufur, pilih kufur. Sebab tu Tuhan mahir tang nam. Tuhan tak hidayah. Tuhan tahu dah pada azali kata puak ni ni leak kufur. Pilih kufur. Degil dengan kufur. Tuhan mahir cinam. Inna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin. Adapun hok kafir, hok peseng rap terima Islam tu, makna Tuhan tahu kata pada azali kata dia tak ada takabur, tak ada sombong, sakwana dia tu nak rap hidayat. Nampak tu? أُولَٰئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ وَسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Allah takut mereka itu, Tuhan kata, ialah orang-orang yang طَبَعَ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ. Tabak. Puan-puan tabak. Tabak ni mari, Tuhan mari meteri. Teri. Mereka itu orang yang Tuhan teri ke atas hati-hati mereka dan pendengar mereka dan penglihatan mereka. Oh, Tuhan mari tobok. Mak. Tak hati ni. Gelak. Mak, mari sumak dengar. Tak dengar. Mari sumak. Katuk mata. Ini tabak Allahu ala kulubihim wa sam'ihim wa absarihim. Ah, takut. Allah. Tobok. Nah, tobok. Taba'allahu ala qulubihim. Taba'allahu ala qulubihim. Orang ni hok Tuhan janji balas ni ni, dia tak dapat hidayah. Hati Tuhan tobok dah kak. Fahum la yatafahamun. Tak ada rasa nak wi pahe. Tak ada rasa nak, tak ada rasa nak cari wi pahe dah. Tuhan teri hati. Gelak gelemak teri. Tak nampak Allah. Sedawak kena tak nampak. Tuhan teri hati. Allah. Jadi benuk. Jadi tak nampak sebenar ni. Tak ada bahasa nuk. Allah. Wasam'i hat, telinga. Jadi fahum la yasma'una. Tak dengar. Tak dengar. Al-mawa'izah wa du'a ad-du'ati ila Allah Taala. Orang dok ajak, orang dok seru, orang dok cencuan gena pun su apa nama tazkirah mawaid ni ya mai fang. Nah, ada doa, ada nak cencuan orang dok ngajar, dok gapo, dok royak, tak dengar. Ana Tuhan tabak ala sam'ihim. Tuhan tabak dah di atas hati mereka. Ada telinga mereka. Subhanallah. Telinga katuk sumak. Hati gelap. Wa absarihim. Dan penglihatan mereka. Mata. Jadi fahum la yubsirun. Tak nampak. Tak nampak. Tak tengok. Ayat Allah Ta'ala hujah Tuhan. Dah penuh penuh dah. Ayat Tuhan ni hok al-kauniyah ni. Dipanggil ayat al-kauniyah. Langit, bumi, bulan, bintang, bukit, tubuh di manusia. Ayat al-kauniyah. Tak nampak. Tengok hari-hari pun tak nampak. Jadi tak boleh nak fikir. Lepas tu hak ni ni ayat al-matluwah ni. Hak ni, hak ni kita baca ni ayat tu juga. Hak biasa yang boleh baca. Ha, tak nampak. Tak nampak. Tak dengar. Tak reti. Kerana hasil daripada Tuhan itu taba'allahu ala qulubihim wa ala sam'a ala qulubihim wa sam'ihim absarihim wa ulaika humul ghafilun. Hasil daripada Tuhan qabak ni jadi galik lah apa ghafilun ni galik. Galik ghaflah. Ghafilun tu ghaflah. Ghaflah ni galik. Ghafilun orang galik. Buat ya orang galik tu saya kata. Tak reti apa.
Allah. Ghafilun. Wa ulaika humul ghafilun an asbabis sa'adati wasyqa wa amma a'adda Allahu lahum min al'azab. Galik-galik daripada sebab-sebab hok nak mendatangkan kebahagiaan. Ha? Sebab-sebab yang nak mendatangkan kepada kecelakaan. Tak reti, tak reti. Hok mana hok bawa pada celaka? Hok mana pin sahid su kuam pinat? Hok mana pin sahid su kuam pasuk? Ya, lung lum galik. Tak temu ngot tu. Allah. Ha, jadi timbul degil, kerah perut. Jadi kasih ke dunia lebih pada akhirat. Jadi sombong, takabur. Orang wayak benda sungguh ya lawe. Na'udzubillah. Wayak saja tam dia orang jadi porpak kepada Kuam Ching, jadi belawe, jadi satru kepada Kuam Ching. Kano aning, kano takabur, sombong, degil. Oh, duk orang panggil duk pada soft line, duk baris lain. Orang ni baris Kuam Ching duk sini, dia duk kontang lain, duk jalan lain. Duduk jalan menetek dia, jalan menetek. Dari hak sungguh. Subhanallah. Duduk buat bendera hak menetek, hak sungguh. Hak ni duduk buat bendera hak Nabi, buat bendera hak Nabi. Nah, duduk akib bendera Nabi. Ya, duduk buat bendera hak mana hak belawai dengan hak Nabi, belawai dengan Quran. Ha, dia tak temu. Sekak, marah, beci. Na'uzubillah. Na'uzubillah min zalik. Wa ulaika humul ghafilun. Ghafilun. Mak galik ni makna kata tu hewak ni wak mai wak apa tak reti. Kata headphone ti Allah Taala sang rau kun ma ni ko mai ru headphone mai ru orang panggil mai ru apa ni hikmat tak tahu rahsia ke apa. Pau mai mai ru pau mai dia panggil mai ru pau mai ciwit. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. La jarama makna haqqan, sungguhlah. Sungguhlah kata puak ni ni in annahum fil akhirati humul khasirun. Ha, mereka itu di hari kiamat esok orang yang merugi. Orang yang rugi, mana yang merugi akan diri mereka itu dengan sebab kufur mereka setelah mana beriman mereka. Ya beriman dah. Pernah jadi beriman dah. Lepas tu pergi kufur lepas pada tu. Ha, jadi murtad lepas pada tu. Jadi orang ini rugilah akhirat esok. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Rugi dan merugikan diri mereka. Ha? Rugi sebab kufur. Kalau duk apa nama pergi kejak dengan email saat ni ya bawa kepada masuk syurga. Ha, kalau dok jenjat man kong dua iman ko pa pai su sawan dai. Tae pola jak nan pin lang jak al Islam, pin lang jak al iman su kufur ko pen kon ti khat thun. Ya deu gai uki. ثُمَّ إِنَّ رَبَّكَ لِلَّذِينَ هَاجَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا فُتِنُوا ثُمَّ جَاهَدُوا وَصَبَرُوا إِنَّ رَبَّكَ مِنْ بَعْدِهَا لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. Kama dia sesungguhnya Tuhan engkau itu ha mana apa Tuhan itu Ghafur lagi pula Rahim terhadap siapa? Lillazina hajaru. Tuhan tu Ghafurun Rahim, Tuhan amat pengampun, amat kesiablah. Lillazina hajaru, untuk orang berhijrah. Min ba'di ma futinu, setelah mana mereka itu difitnah. Difitnah makna puak-puak tak agak ni lah yang panggil mustada'afin tak agak ke apa kena henyek, kena tekai, kena paksa, kena ha, tu mah min ba'di ma futinu setelah mana di fitnah ha, di azab, di seksa tu mana di fitnah before dia hijrah
Bawa tak boleh kena fitnah banyak, kena tindah banyak, kena tekal banyak, kena zalim, kena apa. Lepas tu hijrah fa'ya. Summa jahadu. Kama dia fa'ya, jihad. Fi sabilillah. Untuk litakuna kalimatullahi hiyal ulia. Untuk kalimah Tuhan ini tinggi. Wa kalimatul ladzina kafaru sufla. Supaya kalimah orang kafir ni jadi jatuh rendah. Ha, mana ada apa ni? Hijrah. Lepas tu jihad. Wasabaru dan bersabar. Dan bersabar. Inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim. Sesungguhnya Tuhanmu lepas pada tu dia tu ghafurur rahim. Mana Tuhan tu nak beri keampun ni. Tuhan nak wiksia belah banyak kepada puak ni lah. Kepada puak yang allazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru. Tiga sini. Hijrah telah mana difitnah dan berjihad pada jalan Allah dan bersabar. Tiga amalan. Hijrah, jihad, sabar. Orang ni akan dapat apa? Keampunan dan rahmat daripada Tuhan. Karena Tuhan tu ghafurun rahimun. Tuhan tu ghafurun rahimun. Siapa berat ke? Kena azab, kena seksa. Siapa tu Nabi tu anulung wi kecek kufur tadi. Tapi hati tu kejak dengan email. Hati tak ada berkocok. Hati tu beriman. Tapi siapa kena tu? Tutur kufur dengan kena paksa tadi. Tuhan maaf. Tuhan kata. Tuhan ghafur. Lagi pula Tuhan tu rahim. Itulah yang kita dapat ambil pada pagi hari ini. Kita boleh banyak pengajaran. Nah. yang pertamanya Allah Ta'ala tu pokpong Nabi dia daripada kena tuduh tu hawi khamtok. Nabi kena tuduh dah. Allah Ta'ala wi khamtok ni Nabi tu jawab. Orang hak dusta dengan ayat Tuhan ni haram daripada orang dusta dengan ayat Allah ni haram dia daripada apa hidayah Allah. Karena hidayah ni ia jalan berimej dengan Quran. Apabila ia menetai Quran lawan Quran, kufur dengan ayat Tuhan, Tuhan tak pimpin dia ke jalan hidayah ni. Ya benda hak dok enam tangnya gapo Quran, hidayah tu nu dok situ. Ya tak se Quran Tuhan nak pimpin ke mana lagi? Orang berimej dia tak bahang. Orang berimej tak bahang. Hak bahang sungguhnya orang kafir. Kenapa ayat tadi? Orang kafir tak ada takut. Dia tak ada harap pala. Tak ada takut pada dosa. Orang beriman ni takut ke dosa. Takut ke azab. Sebab tu dia tak berani nak bahang. Hak kata boleh kecek kufur tadi panggil rukhsah. Dengan syaratnya, hati tu kejak dengan iman. Nah, kecek kufur tu dengan sebab kena paksa. Tapi hati tu, itmi'nanul qalb ilal iman. Tak ada hidup insyirahu sadr bi kalimatil kufri. Hati tak ada jadi duk berseronok dengan kalimah kufur duk, tapi duk apa nama kejak dengan iman. Mengutama kehidupan dunia lebih pada akhirat ni jalan kepada kufur dan jalan bawa pada sesat. Nah, jalan bawa pada sesatnya hai kuam samkan dunia tu lebih pada akhirat. Tu salah satu jalan nak pelorong pergi kepada sesat dan bawa pergi kepada kufur. Allah, jadi sebab pada kufur juga. Kufur. Karena hidup lek dunia ti menoi. Nah, kap akhirat ti menjai. Batu akhirat ni kelebihan hijrah, kelebihan berjihad, kelebihan bersabar. Hijrah, dia kena hijrah, kena hijrah, kena berjihad, kena sabar. Ini jadi sebab pada Tuhan apung dosa sebab pada dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang kita dapat ambil pada pagi hari ini. Dan moga-moga kita dapat manfaat bersama. Wallahu taala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.